Pernahkah kita dengar tentang prinsip Pareto ataupun paling popular prinsip 80-20? Ia datang daripada nama seorang ahli ekonomi Itali bernama Fredo Pareto. Pada tahun 1906, Fredo lakukan pemerhatian di Itali dan mendapati yang 80% jumlah tanah di Itali dimiliki oleh cuma 20% populasi penduduk. Ia bermakna majoriti iaitu 80% penduduk Itali hanya memiliki minoriti 20% jumlah kekayaan negaranya. Atas pemerhatian ini terlahirnya prinsip 80-20 yang secara dasarnya boleh disimpulkan bahawa majoriti daripada hasil yang tercipta datangnya daripada minoriti input. Namun boleh berlaku sebaliknya. Sebahagian besar daripada penyebab hanya menghasilkan sebahagian kecil output dalam kes-kes tertentu. Ia boleh berlaku dalam hampir semua bidang. Dalam dunia IT, 20% kod komputer yang paling rumit memakan masa 80% untuk ditulis. Dalam dunia kesihatan, 80% sumber perubatan digunakan oleh 20% pesakit kritikal. 20% penjenayah menyumbangkan 80% jumlah jenayah di seluruh dunia. 80% jumlah kemalangan disebabkan 20% pemandu. Ia boleh berlaku lagi dan lagi dalam hampir semua bidang, malahan dari segi jangkitan coronavirus sekalipun. Hanya minoriti penduduk dunia iaitu Wuhan yang dijangkiti corona, namun telah mengakibatkan majoriti 80% jangkitan di seluruh dunia. Tapi harus diingatkan yang prinsip Pareto bukanlah hukum alam semula jadi ataupun hukum universal memandangkan taburan alam berlaku secara tak sekata. Ia boleh jadi 80-20, 70-30, 60-40, malahan 99-1. Tapi konsepnya tetap sama. Sebahagian kecil menghasilkan sebahagian besar dan begitu juga sebaliknya. Dengan definisi di atas, kenapa pentingnya untuk diketahui dan apa yang kita boleh kaitkan dengan kehidupan kita? Hampir semua manusia peruntukkan masa dan tenaga untuk cuba fokus pada semuanya. Sedangkan 80% daripada semua itu hanya menghasilkan 20% output. Sebaliknya, kita sepatutnya hanya tumpukan pada 20% yang sangat penting kerana 20% itulah yang akan menghasilkan sebahagian besar output. Sebagai contoh, kita banyak membazirkan masa untuk menyiapkan 10 to-do list sedangkan hanya 2 daripadanya menghasilkan paling banyak. 80% masa menggunakan telefon sedangkan cuma 20% yang paling penting. Menginstal 80% aplikasi tambahan sedangkan sebahagian besar masa hanya menggunakan 20% aplikasi. Menambahkan 80% produk baru sedangkan 80% produk tersebut hanya menghasilkan 20% keuntungan. Ia boleh berlaku dalam semua segi, bahkan berlaku kepada channel YouTube ini yang mana tempoh masa video harus dipendekkan memandangkan kebanyakan viewer tak menonton 80% panjang keseluruhan video dan 80% daripada panjang keseluruhan video tidak sepenting 20%. Dengan prinsip 80-20, kita mampu fokus masa dan tenaga pada sesuatu tindakan kecil namun menghasilkan kesan yang besar. Kita tak menghabiskan masa dan tenaga untuk tindakan tidak penting yang nampak seakan-akan penting. Kesimpulannya adalah, kita harus pandai mencari bahagian yang patut disingkirkan ataupun sekurang-kurangnya tidak peruntukkan perhatian, masa dan tenaga yang terlalu banyak untuk perkara tersebut atau kita akan keletihan.